Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hah?
Aduh. Ini jalan lembu malam dia lagi. Kau dengar babo-babo. Ha? Bukan sikit lembu saya. Satu kelompok. Aku alo pagi sampai ke Titi Sinong. Sinong alo kiri. Balik lagi. Masuk lagi Titi Sinong ke tebing. Sampai saya. Halo saya ke tebing. Buat lagi. Kamu fikir lembu ngajak ke? Saya. Mulai wadah lembu dia lah. Nancap dia terkena kentang muka. Lembu gogong. Kamu gogoh tu. Bunga. Apa godoh-godoh? Agam. Manya malu-malu. Nak mana kedai? Tepi jalan.
Mana? Entah, tuan dia rumah lagi. Ada orang mati. Cuma lihat paku atas gantung tak belahan ni dah mana. Tak paku gantung tak. Belah-belah ke tepi ni cuma lihat. Kat paku tak. Atas. Ada.
naik rende ya. Adik. Hah? Lebih holding. Minyak lah, minyak. Minyak gantung reti itu minyak kereta ni. Hanya adik. Tak mandi kan kau? Tak ah. Ni. Bawa labu. Nak nampak tu lah tak? Oli naik mati ni banjir petang. Dulu rende atas. Tak labuh lah. Langsung saya. Makan adik. Labuh. Makan. Ayah ni je. Ayah ni. Lu kasi enggak labuh lah. Iya nya yang pasir. Dia rumah. Dah lalu. Dah lalu. Tak lalu boleh. Apa adik? Jangan diri tepi lah labuh kau sangat. Kau patah kuduk lah. Apa adik? Anak siapa adik nak kau? Yang main pasar pun tak. Mana? Dah turun labuh lah. Ada wak labu. Lah sini lah. Diam. Diam.